yang senang. Hormat. Hormat. Yoi. Mugure. Mulai. Keras, keras. Ya. Yang gerakannya salah nggak boleh ikut ujian. Ah, salah tuh, siapa tuh? Daciknya rendah lagi daciknya. Kibah daciknya rendah. Bidi. Yami. Sekali lagi. Sikap kata. Yang sanggup. Hormat. Yoi. Mokore. Mulai. Ayo, yang bagus. Jangan nyontek, gak boleh nyontek. Gak boleh nyontek, percaya dengan diri sendiri. Ayo.